Alah. Ni budak clan Intan ni. Boleh kita tanya buat apa tu? Aduh, siapa? Apa nama? Din din nak buat apa? Mudin lah. Masuk mudin. Mission accomplished. Rock and load. Mission accomplished. Nice. Take no prisoners. Ada sila lah tak letak ni jadi. Auto. Auto team. No. Cija. Mission accomplished. Apa nama dia apa? Hello. Hello. Yeah. Yeah. Buat bully. Okey, saya. Headshot. Ada dua orang. Tak letak auto tadi. Mana? Ah. Manu. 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 Okey. Cepat kondong lah. Mission accomplished. Kira, Kira. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Aduh, di celah tu. Lembik saya aku. Memang lah. Dulu sampai lah. Eh, kat mana? Tank tak? Tank. Mana mandai. Ah, tank. Tank arrow, tank arrow. Tepi ni, kiri. Tank, dekat tank. Sebelah sana. Mission accomplished. Mak, cuma serbu. Oh, wah, aku baru respon dia. Bangal tu pergi blok. Tak ada blok kan. Ultra kill. Ni seorang kati. Bawah tu. Hai. Mission accomplished. Nice. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Ah, mati. Oh my god. Goodbye. Yo, man. Is it cool, Robby? Mm-mm.
L eh. Dah top ada, top ada keluar. Top 3 orang bye. Top dia. Tak, top kau lah. Top aku. Woman. Kan nak duduk kat tank. Hui, tak tiu. Seorang GL, seorang GL. Ada GL. Ada Didi, Didi. Didi, Didi. Ba. Boleh. Tak sempat, tak kena claim more. Bukan claim more. Boss fight tu tak mati ke? Oh, boss fight tu eh. Nasib ni. Tumbuh. Eh, dia budak. Kena budak. Entah lah sekarang boleh. Nenek. Hey. Aduh. Dekat tank tu. Intan kat car. Intan kat Didi. Intan ada dua kan. Pergi tegur. Tak apa ya? Tu Claymore tak punya. Dekat top kita ada. L tu dah. L ada satu. Mission failed. Takulah buat kecil ni. Rock and load. Grenade. Kenapa you lah tempat? Oi! Bang L L3. Aku nak kena cam. Tak tahu dia baik kat ni, tepi telah. Mission failed. Operation is a go. Aduh, dia ni ada sini lagi. Kupi sini dia berada. Bisek. A bomb has been planted. Headshot. Nice. Double kill. Excellent. Mati ya, nice. Secure the area. Go. Follow me lead. Proceed to Bravo. Return to me. Tak kena dia. L. Nice. Dia nak defuse pada kill. Kat Didi. Alah. Budak dorang tu kena. Dah semua bagus. You twin. Budak dorang tu kena. Adil. Malu lah Amah ni. Rock and load. Sean ni dia 4 kali bunuh aku, anak tu. Takkan ni lah, bipu lah. Bipu lah. Ultra kill. Kau pergi L. Pergi L mah. Grand kill. Double kill. What the heck, Awa? No. Recover the flag. Ultra kill.
babi bodoh ingat bodoh. Bos. Ha. Benar tak suara tu? Oi. Tak ada suara di dalam ni. Bisa isi. Eh bapa, bangun babi. Best kill bodoh. Sial lah Pak Man. Aku buat tak dengar lah. Man. Yo. Hidu lah. Bangga aku nak stop BS. Aku dah stop lah. Ah, cakap orang tu. Tersenyap lah semua. Tersenyap lah. Kau ingat kita gini sangat juga dia. Ingat dia masuk sini kita gini sangat. Kau nak stop. Eh nak ampun. Silantak lah. Dah ada mati ni. Game betul. Enggak tahu dia. Eh, kateng. Kita kena dah. Kata pada top. Ya. Ini saya tu Pak Man, Pak Man cakap lagi, Pak Man cakap lagi, tolong ah. Cakap pun kick. Kau ada orang. Eh, kat mana? Kena korang ni. Korang ni apa tu? Ha? Keyboard warrior apa? Keyboard warrior? Bapak ni keyboard warrior lah kan? Dah estasis? Siapa sial? Tahu lah, dah estasis kan selalu tu, ambil orang. Oh, keyboard warrior. Eh, rumah ni? Tak tahu. Ambil lah. Tengok kaku jap. Nak habiskan kita wang, kosong aku jenis. Aku nak main dengan Pak Man ni, gila sial. Pak Man. Pak Man tak dingin pun. Ah, kau sabar lah buki. Dia mati tu. Mati dulu. Bom kat ni? Kat ni atap kan? Kat ni kan? Ah, kat ni. Ha? Ada beritahu korang, beritahu korang. Lebih tank. Tambah yang kat tank. Mission accomplished. Nice. Go, go, go! Fire in the hole! Fire in the hole! Woi! Pantat dah. L. Mak. Lelah. Moh pun dengar ya. Dia dah mati pun tu. Sebab body yang detect kali tu. Dia detect kali dengan body yang tu. Aduh, awak tim kita bangang eh. Kah. Spy ni. Eh, dah SRC spy ni. Siapa sial? Keyboard warrior. Tak ada kaitan dengan aku. Ada tu. Kaitan aku lain. Mission failed. Dia spy ni milis apa tadi? Evil. Ah, terasa lah nampak. Terasa. Pink sama ni. Kak. Woi. Bos. Ada satu. Dah kick belum? Masuk jelah ada satu. Mana ada kat ada. Lobby ada tu. Tengok. Ah. Yo. Belakang. Tengok.
ni last kat A. A bomb has been planted. Lagi dulu. Mission ayam. Ayam. Operation is a go. Oh, tim dia pun ada claymore. Dah kau lepas kan? Dah ada claymore. Baik kembang. Orang pergi base kau gila. Kau tak nampak. Baru banyak bodoh. Didi. Thank you. Kak satu. Nice. Eh? Orang pergi. Orang kat base kau. Lagi? Orang dekat base kau. Ah, dia tu kau. Tak ni. Semua kena lagi. Lekang A. Ada you tank. Mission failed. Tak kena. Ha? You tak tembak ke? Tak, asyik saya tembak. Oh. Kakak dua. Oh, langsi ya. Eh, langsi ya. Babi sasis. Sudah dah dia dulu. Cuba worry bapak ah. Jadi apa? Leaf. Jadi apa? Leaf. Kita kakak intan left. Left. Wah, dia ada tengah pesanan dia. Left. Ah, dia rejoin. Kita rejoin tapi dia cakap ah left. Dia buat tanda soal. Oh, bukan rejoin. Dia tu lah 4-4 buat apa nak rejoin. Yelah. Mission failed. Tesis. Tesis. Fuck you, Tesis. Itu lah, tadi. Eh. Kau dah gilap balik. Kau ingat? Kau ingat? Kita tiga keluar. Kau seorang masuk balik. Eh, pantat lah. Eh, ada dua kan? Ada. Apa lah kena glamour? Buka tu. Apa aman? Butuh dengan aku apa? Kereta kebal. Ada dua. Ada. Intan. Makan. Tak berhenti. Anak. Tak ada jauh kat situ. What the fuck? Kau. Cepat nak. Kau. Nampak muncul. Apa lagi dah mula-mula. Dah habis belum? Ya tu. Bang! Dia dah smith lah. Dia pergi. Baik, Anak, kena. Pass this. Pergi sana. Dia pergi meeting.
team victorious. MVP. Bye mak kau main ice cream. Oh, langsir.